Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Pada hari ini kita akan belajar tema 1 kekeluargaan, unit 2 cerita keluarga, tajuk hobi keluarga. Standard pembelajaran 1.1.1 mendengar, mengecam, memahami dan menyebut dengan tepat. 2.1.1 membaca dengan sebutan yang betul dan intonasi yang sesuai. Objektif, melengkapkan maklumat dengan betul, menyatakan hobi ahli keluarga dengan intonasi yang betul, membaca dan menjawab soalan petikan dengan betul. Aktiviti kita yang pertama pada hari ini ialah teliti gambar. Mari teliti gambar berikut bersama cikgu. Gambar pertama kita boleh lihat ialah gambar seorang budak lelaki berbaju biru yang sedang melukis. Gambar kedua pula ialah gambar seorang wanita sedang berkebun. Manakala gambar ketiga ialah gambar seorang perempuan berbaju merah jambu yang sedang membaca buku. Gambar yang seterusnya ialah gambar seorang budak perempuan sedang menggesek biola. Dan gambar yang terakhir ialah gambar seorang lelaki yang sedang bermain papan selaju. Mesti ada di antara kamu yang tidak mengetahui apa itu papan selaju. Papan selaju ialah sejenis papan yang mempunyai 4 roda. Papan ini digerakkan dengan menggunakan sebelah kaki, manakala kaki yang sebelah lagi di atas papan. Pengguna boleh meletakkan kedua-dua belah kaki di atasnya apabila papan ini meluncur di permukaan jalan yang rata. Cantiknya! Siapakah yang mengambil semua gambar ini, Hana? Oh, gambar-gambar ini diambil oleh ayah saya. Hobi beliau mengambil gambar. Hobi ahli keluarga saya yang lain ialah... Berdasarkan gambar yang kita telah teliti sebentar tadi, kita telah dapat melengkapkan maklumat yang berikut. Yang pertama, saya mahir menggesek biola. Kata ganti nama diri saya mewakili Hana. Maklumat seterusnya yang kita telah perolehi berdasarkan gambar yang telah kita teliti ialah abang saya suka bermain papan selaju. Gambar yang ketiga, kakak saya suka membaca buku. Gambar keempat, ibu saya suka berkebun. Dan gambar yang terakhir ialah adik saya suka melukis. Aktiviti kita yang kedua ialah membaca dengan sebutan yang betul dan intonasi yang sesuai. Mari ikut cikgu membaca petikan yang berikut. Kenangan Sukaneka. Sukaneka di sekolah Hana dan Hani telah tamat. Ayah mereka membawa mereka sekeluarga minum di sebuah restoran. Sementara menunggu minuman dihidangkan, ayah mereka menunjukkan gambar-gambar yang telah diambil oleh beliau kepada keluarganya. Tahniah Kak Hani kerana berjaya mendapat tempat pertama dalam Sukaneka tadi. Kata Hana kepada kakaknya. Ya Hani, kami bangga akan kejayaan kamu. Ibu berharap kamu bukan sahaja cemerlang dalam sukan, tetapi dalam pelajaran juga. Kata Puan Yasmin. Terima kasih semua kerana memberikan sokongan kepada saya. Jawab Hani dengan gembiranya. Bagus murid-murid, kamu telah membaca petikan dengan sebutan dan intonasi yang betul. Baiklah, untuk menguji kepahaman kamu, cikgu mahu kamu menjawab soalan pemahaman yang berikut. Yang pertama, siapakah yang menyertai Sukaneka? Kedua, berapakah bilangan ahli keluarga Hana? Ketiga,
Siapakah yang berjaya mendapat tempat pertama dalam Sukaneka? Keempat, apakah perasaan ibu bapa Hani apabila anaknya berjaya? Dan yang terakhir, nyatakan cara untuk menggembirakan hati ibu bapa kamu. Baiklah murid-murid, itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian dan terima kasih.